1985 oleh Perdana Menteri keempat Malaysia, iaitu cepat dan berubah. Siapa ingat lagi masa di sekolah mesti kena ada baru datang sebuah kawan-kawan digelar dekat kutang-kutang untuk merangkap lagu kesukaan korang. Siapa pernah rasa sebetu? Angkat tangan. Seronokkan masa tu. Tapi di era video digital ini, boleh dikatakan hampir masuk badan dia.
Ne ula? Apa kaitkan?